Ya Allah, aku tak bawa dompet. Berapa sen? Hello siap, anda berada di channel Lot Rider dan nama saya adalah Faiz. Alright, so video kali ni saya nak bincangkan, nak bercerita macam mana, macam mana nak buat kalau korang punya tinggi tu tak berapa sangat. Ah, senang-senang cerita korang pendek lah. Pendek tapi nak bawa motor besar ataupun motor superbike, macam mana nak buat? Okay, jadi soalan ni ramai yang dipersoalkan, lagi-lagi newbie-newbie yang nak baru nak naik motor besar. Akan orang katanya, salam geng, tinggi saya XXXX, adakah saya boleh bawa motor ni? Sebenarnya dia tak kisah pun korang bawa, korang bawa lah, korang punya ketinggian berapa sebenarnya. Yang penting korang boleh bawa motor tu ataupun tidak, tu je. Okay, dia sebenarnya ada cara dia nak buat kalau korang punya tinggi tu tak berapa sangat. Okay, tapi untuk cara utama ni saya akan ceritakan cara yang kena bayar lah. Okay, apa yang korang boleh buat? First kali yang korang boleh buat adalah, ya Allah, aku tak bawa dompet. Berapa sen? Okay. Tak, okay. Aduh, cuak aku bawa handphone. Cara pertama sekali korang boleh buat adalah, korang boleh pergi kedai kereta. Ni first kali lah. First kali korang boleh pergi ke kedai kereta dan korang minta buat custom made punya, baru punya custom made seat rider lah, kasi nipis sikit. Tu korang boleh minta dekat kedai kereta, tak tahulah berapa puluh ringgit, harga teratus kak, sebab lagi-lagi kalau kulit kan. So kalau korang nipiskan sedikit seat rider ni, insyaAllah mungkin korang at least boleh jejak jari kaki korang untuk kalau berhenti lah. InsyaAllah korang punya ground clearance agak rendah sedikit, mungkin boleh lah 1-2 inci kan. Kalau dah dapat jejak jari kaki kalau berhenti tu kan, okey lah tu. Tak payahlah nak sampai full fit. Kaki tu, tapak kaki tu sampai kena tapak kaki tu kena jalan. Tak payahlah, kalau dapat jejak macam ni pun okey lah. Kasi never nak stabil je sebenarnya. Itu cara bayar. Macam mana pula kalau nak free kan, nak duit, tak nak keluarkan duit. Okey, apa korang boleh buat? First kali hujan tu. Tak, first kali bukan hujan. First kali lembutkan absorber belakang, ataupun kita panggil lembutkan preload. Rendahkan preload supaya bila korang naik motor tu, motor tu dia akan agak ke bawah lah, sebab bila spring tu dah lembut, dia ke bawah. Faham je lah fizik kan. Okay, harap-harap korang belajar fizik. Okay, itu cara yang pertama. Kalau korang tak nak, maksud sini lah, kalau korang tak nak keluarkan duit, okay, dia ada tiga cara. Ini baru cara pertama. Cara kedua, okay, saya tanya lah cara kedua. Okay, cara kedua korang boleh, kalau berhenti, korang keluarkan bontot sedikit. Sayang lah bontot tu, LA. Oh yeah. Damn boy, he thick, boy, that's a thick ass boy, damn. Okay, itu cara kedua kalau korang tak nak bayar kan. Okay, cara ketiga, kalau ni bukan semua orang dah boleh buat lah, bukan semua motor boleh buat. Benda ni suspension depan, kadang-kadang dia ada preload juga. Kalau lagi-lagi motor mahal kan, biasa dah ada preload boleh adjust. Macam motor ni memang dah tak ada apa-apa preload kan, memang macam ni je lah kan. Kena tukar minyak kalau nak lembutkan spring tu. Tapi kalau mana motor mahal, korang boleh lembutkan preload tu. Jadi sama lah konsepnya, sama macam
kalau panggil potong, nak potong spring, potong spring depan kan. Kalau, tapi itu payah. Tapi kalau free, tukar je lah, lembutkan, lembutkan je lah lembutkan je lah preload tu. Okay, itu saja je lah cara-cara korang boleh buat kalau korang adalah short rider. Okay, saya harap video ni dapat membantu mana-mana short rider yang nak naik motor besar tapi takut kalau terlalu rendah untuk motor tu. Dan satu lagi, kalau korang takut sangat kan, korang boleh buat cara MotoGP lah. Kalau korang nak naik motor, suruh member korang, family member ke, pegang motor tu, korang naik. Lepas tu, jangan berhenti-henti lah. Kalau nampak tapi light merah, bawa seseluk. Bawa seseluk sampai hijau. Kalau MotoGP, MotoGP biasa ramai short rider ni sebenarnya. Tapi sebabkan diorang tak berhenti, so no problem. Tapi short rider ni dia akan jadi masalah bila berhenti lah. Dia akan jadi masalah kat situ. Okay, itu sajalah video kali ni. Saya ingat saya nak push sedikit video. Saya akan upload pada hari Selasa dan juga Khamis. Jangan lupa untuk subscribe dan like video ni jika anda suka. Tak ingin lebih banyak lagi video macam ni. Dan insyaAllah, saya kalau ada rezeki, saya akan tambah lagi kamera letak kat depan ni kan. Nampak banyak perspektif sikit daripada satu perspektif je. Okay, bye.